Ni cadah kita teja kita tadi. Dalam bilik tadi kita dah tuang 10 gayung, okey? 10 gayung air. Now kita tengok kita tembak pula pakai hose ni. Kita tembak dalam ni pula. Kak Ferry tuang air kat dalam dia guna air pancut. Kat bawah lantun tak mesti. Okey, tambah tak kat bawah? Kat bawah dah mula bertakung tapi tak ada air. Wow. Okey, tak ada air. Okey, nampak lagi Kak Ferry ni. Kak Ferry pancut lagi. Ah, berat. Okey, tukang pegang dah mengeluh sebab berat. Alright, okey, cuba tengok dalam dia. Air kita dah bertakung dalam cadar ni, tengok ah. Boleh mandikan Dek Iman. Tengok bawah, kita tengok bawah, kita tengok bawah. Okey, kita tengok bawah. Okey, tak ada pun setitis pun tidak ada menitik. So, power tak Tuan Teja ni? Okey? Alright, tu je.